keakuan kita yang terkadang sering memandang atau meremehkan hal yang terjadi seputar kita, meremehkan orang lain, meremehkan satu kondisi tertentu, itu cenderung memunculkan sikap takabur, kesombongan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya Abu Athaillah As-Sakandari memberikan 4 tuntunan kepada kita supaya kiranya sikap takabur itu, rasa sombong itu tidak bersarang di hati kita. Yang pertama kata beliau, "Idza ra'aitu saghiran faqultu." Apabila engkau melihat anak kecil, faqultu, maka katakan dalam hatimu, ya Allah, anak kecil ini belum bermaksiat kepadamu, ya Allah. Sedangkan aku telah berbuat maksiat padamu, ya Allah. Dengan begitu, ya Allah, sudah barang tentu pasti anak kecil ini lebih baik daripada aku. Ini yang pertama. Ini makna hakiki. Boleh makna majazi. Kecil kerana jabatannya, kecil kerana status sosialnya. Yang kedua, wa idza ra'aitu kabiran faqultu. Bila kamu melihat orang yang lebih tua daripadamu, boleh tua kerana hakikinya umur lebih tua atau kerana jabatannya lebih tua, maka katakan di hatimu, ya Allah, beliau telah lebih lama hidup daripadaku, ya Allah. Beliau telah lebih dahulu beramal kepadamu, ya Allah. Dengan begitu, ya Allah, sudah barang tentu amalan beliau lebih banyak daripada amalanku, ya Allah. Maka manalah mungkin, ya Allah, aku melampaui amalan beliau. Sudah barang tentu amalan beliau lebih baik daripada amalanku, ya Allah. Yang ketiga, wa iza saghiran ilman faqultu. Apabila engkau melihat orang yang berilmu, maka katakan di hatimu, ya Allah, orang ini telah kau beri ilmu, hal mana belum kau berikan padaku, ya Allah. Orang ini telah menyampaikan ilmu dan hikmah darimu, ya Allah, hal mana belum ku sampaikan, ya Allah. Ya Allah, orang ini sudah barang tentu lebih baik daripadaku, ya Allah. Maka mustahil bagiku, ya Allah, melampaui dirinya. Menyamainya saja tidak mungkin, apalagi melampaui kealimannya, ya Allah. Wa iza ra'aitu jahlun faqultu. Dan apabila engkau melihat orang yang bebal, orang yang bodoh, orang yang jahil, maka katakan dalam hatimu, ya Allah, si fulan itu berbuat maksiat padamu, ya Allah, karena dia tidak mengetahui akan perbuatannya, ya Allah. Sedangkan aku, ya Allah, mengetahui akibat perbuatanku. Aku tahu itu perbuatan salah dan aku tahu akibatnya, ya Allah. Ya Allah, aku tidak tahu bagaimana kesudahan kehidupanku dan kehidupan dirinya. InsyaAllah, masalah jamaah salat Jumaat rahimakumullah, bila 4 ini kita mampu terapkan, insyaAllah rasa angkuh, rasa sombong, takabur itu akan tersisihkan dari hati kita. Karena begini, di Quran surah Yusuf 53 yang saya bacakan tadi, wa ma baru nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'. Aku tidaklah hendak membebaskan diriku daripada perbuatan dosa, daripada perbuatan salah, kerana sesungguhnya nafsu itu cenderung mengejak manusia untuk berbuat salah. Illa ma rahima rabbi, kecuali nafsu itu adalah mendapatkan rahmat daripada Allah, daripada Tuhanku. Innallah ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu pengampun dan penyayang. Dalam hadis riwayat Baihaqi, Rasulullah mengatakan, a'da aduika nafsaka allati bainal jambek. Musuhmu yang sejatinya musuh, yang sebenar-benarnya musuhmu itu adalah yang ada di antara 2 tulang rusukmu, yakni nafsu yang bersarang di hatimu. Oleh kerana itu, marilah ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita selalu mensucikan hati kita, membersihkan diri kita, hati kita daripada segala
niat-niat yang tidak baik, dari segala penyakit batin, hasad, khianat, dengki, sum'ah, segala macam. 10 macam penyakit batin, mari kita buang jauh-jauh. Bagaimana caranya? Ikuti petunjuk Abi Yazid Al-Bustami dengan 3 takhalli, tahalli dan tajalli. Takhalli, kosongkan jiwa ini, hati ini pada perangai yang tidak baik. Buang semua keburukan yang ada pada diri kita. Lalu tahalli, isi dengan akhlak-akhlak yang mahmudah, yang mazmumah, buang semua, isi dengan yang mahmudah, akhlak-akhlak yang mulia. InsyaAllah proses tajalliyah akan mewujud dengan sendirinya, yakni suatu kesadaran bahawa Allah melihat segala kita kerjakan. Kalaupun kita tidak melihat Allah, kalaupun kita tidak bisa melihat, Allah melihat kita semua. Ini makna ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarah fa innahu tarah fa in lakum tarahu fa innahu yaraka. Berbuatlah seolah-olah engkau melihat Allah, melihat perbuatanmu. Tapi jika kamu tidak bisa melihat, mengetahui Allah melihat perbuatanmu, yakinlah Allah melihat perbuatanmu. Inilah khutbah singkat yang insya-Allah bila kita laksanakan baik, Allah akan bimbing kita dan insya-Allah akan lurus dah niat kita, dan insya-Allah akan tertatalah satu pola kehidupan yang harmonis minat dunia wal akhirah. Aqulu qouli hadza fastaghfiru innahu huwas samiul alim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. استقيموا واعتدلوا.